Pada pendapat saya, rancangan Pak Agenda ini sangat positif sekali kerana ia beri peluang untuk artis-artis tempatan untuk mempelajari sikit lebih kurang daripada panel-panel yang berkaliber dan bermatang supaya mereka sukses dalam kerjaya mereka serantau. Ia membuka ruang atau membuka pintu untuk artis tempatan kita untuk merantau ke Malaysia atau Indonesia. Ia dapat menunjukkan bakat-bakat tempatan untuk dikritik dan dinilai oleh para penalis yang berkaliber. Jadi ini sebenarnya membantu kita untuk menilaikan sama ada artis itu sebenarnya artis karaoke sahaja ataupun artis yang berkaliber. Melalui ini, para panelis dapat mengetahui bahawa Singapura mempunyai bakat. Kesukulah orang muda ni. Penonton sekalian, beberapa minggu yang lalu kita telah pun menyaksikan para panel kita menunjukkan keinginan mereka untuk bekerja dengan artis-artis tempatan kita. Kecil atau besar, projek yang akan dilakukan tu terserah pada mereka dan saya harap projek itu akan memberikan kepuasan kepada artis dan juga penerbit. Malam ini kita ada dua lagi penilai yang lain. Marilah kita Singapura say welcome to Adri dan Anang. Halo. Dan sudah pastinya kita ada Hanim Saleh yang akan tetap memberikan pendapat. Beliau yang amat bernas. Tapi sekarang Pop Agenda mengalu-alukan kedatangan. Kita bertemukan kepada Imran Ajmain. Bermulanya semua hanya dengan rasa, ada saja yang tak kenal. Rupanya kau berkasih, menyingkir setia, sandiwara penuh dusta. Kini ku beri satu amaran, jangan nanti jadi cabaran. Aku ingin kau memadam kenangan, menjadi mimpi berterbangan. Jika engkau pergi, bulan dan bintang tetap masih di langit. Jika engkau pergi, air mengalir takkan berhenti. Jangan khawatir tentang diriku, ku janji takkan merinduimu. Puas sudah ku berikan engkau segalanya. Jalan cerita punya tak akan berubah. Jika engkau pergi, bulan dan bintang tetap masih di langit. Jika engkau pergi, air mengalir takkan berhenti. Jangan khawatir tentang diriku, ku janji takkan merinduimu. Yuk, mari kita berbual bersama Imran Ajmain.
Apa khabar Imran? Baik, Alhamdulillah. Oh, Terima kasih. semua orang tadi semua bila nyanyi tadi semua orang terpegur ternganga. Saya suka mulakan rancangan ini dengan bertanya kepada artis kita. Okey. Apakah pencapaian anda yang terbesar yang amat banggakan sekarang ini? Sampai hari ini, Yap. baru-baru ini saya mewakili Singapura. Saya pergi ke Los Angeles dengan lagu yang tadi saya nyanyi. Jika Kau Pergi, saya mendapat vokal terbaik dan ciptaan lagu terbaik. Jika Kau Pergi, dan semasa di Los Angeles, World Championship of Performing Arts 2009. Syabas! Orang Singapura di pesada internasional. Gitu, ya. Jadi satu perkara yang kita juga amat banggakan bahawa anda telah pun mencipta nama di seberang. Mungkin Imran boleh berkongsi, ceritakan sikit bagaimana anda mula menapak dan berjinak-jinak di dunia hiburan di seberang. Okey, mungkin orang ramai tahu saya terlibat dalam dunia underground hip hop bermula di Singapura. Kemudian dengan bantuan kawan-kawan seperti Triple Noise, VE, Rafiq, saya dilontarkan atau dicampak dalam dunia underground hip hop sana. Tapi semasa saya alih bahasa ke bahasa Melayu dengan lagu 1000 tahun, saya diberi tawaran yang best. Siapa yang beri tawaran itu? Produser drama. Jadi lagu tu digunakan untuk lagu tema. Kerana Cintaku Syairah, rezeki Ramadan, semasa itu bulan puasa, lagu tu dijadikan lagu tema. Sejak itu saya ke sana. Sudah berapa lama anda di sana? Secara rasmi setahun, tapi 2 tahun ulang-alik. Kalau ada di antara artis kita di Singapura dan ingin sekali, bukan secara underground, tetapi secara bagaimanakah cara yang terbaik untuk kita berjinak-jinak di sana? Pertama sekali berbahasa Melayu, kemudian perkembangan musik di sana tu luas. Ada ruang untuk ramai orang, setiap genre. Ya. Jadi kita harus pergi, harus bertemu dengan orang, walaupun hanya setakat red carpet event atau movie premiere, itulah masanya untuk networking. Kalau di sini itu kurang sikit. Di sini kita terus ke media. Kalau di sana kita dengan kawan-kawan, dengan kenalan yang baik, kita dapat peluang yang baik. Dan satu soalan, mungkin soalan ini kurang senang mungkin saya nak tanyakan. Kita ada Taufik, kita ada Hadi dan kita ada Imran. Ya. Dan pada saya yang kurang dengar, tak tahu lagu, semuanya sama saya rasa. Lagu R&B, dia pun R&B, dia pun macam style gitu pop juga. Jadi bagi anda sendiri secara peribadi, apakah perbezaan anda di Untuk antara diri mereka saya berdua? sendiri. Untuk diri sendiri. Mungkin kajian saya sebagai seorang penulis lagu yang baru, pencipta lagu, saya nak sangat channelkan influence saya, pengaruh saya seperti Ahmad Jais, P. Ramlee. Jadi R&B itu adalah elemen yang baru yang kita boleh memperbaharui lagu lama dengan cara baru. So R&B itu setakat suara, jiwa tu memang jiwa lama lah. Tapi keinginan anda kalau dibandingkan dengan Taufik dengan Saya Hadi? besar. Saya besar. Mereka selalu elak-elak dengan soalan ini. Tapi tidak mengapa, produs kalian Imran Ajimain. Para hadirin, sebentar lagi Sarah Akilah, Anugerah. Faizal Isa, Singapore Idol. Mereka akan menunjukkan belang mereka. Tapi sebelum itu mari kita dengar juga apa kata mereka. Jangan ke mana-mana, tetap di Pop Agenda. Saya rasa kalaulah saya dipentas tu, saya pun akan rasa tertekan kerana rasanya lebih stressful daripada apabila masuk pertandingan anugerah tu. Saya harap Pop Agenda ini dapat mengenali dan faham apakah kekuatan saya dan kelemahan saya dalam bidang nyanyian. Dari Pop Agenda ini, saya harap untuk menimba pengalaman dan juga mendapatkan kritikan yang membina untuk corak kerjaya nyanyian saya. Welcome back. Selamat datang ke Pop Agenda. Pertama sekalian, sebentar lagi Sarah Akilah daripada Anugerah dan Faizal Isa dari Singapore Idol akan membuat persembahan. Tapi sebelum itu, mari kita berkenalan dengan para penilai kita. Pertama, penilai pertama Adri dari kumpulan KRU yang tajam menilai bakat yang bakal meletup di industri hiburan Malaysia. Sebagaimana lagu karya beliau melonjakkan nama Ezlyn, Adam, Fine Ballers, Stacy dan Anita Sarawak.
Yang kedua turut menilai seorang komposer Anang Hermansyah. Betul Pak namanya? Oh, atau lebih akrab dengan nama Anang, anak kelahiran Jember, Jawa Timur yang meledak dengan komposisi lagu Makin Aku Cinta dan Kini Separuh Nafasku Pergi dan Hujan Pun Menangis. Dan penilai ketiga adalah seorang wartawan yang amat dicintai, yang amat disegani dan amat dihormati, berkaliber dengan pengalaman melebihi 25 tahun, Hanim Muhammad Saleh. Jadi, sebelum kita memulakan dan memberikan pentas ini kepada Sarah Akila, saya nak tanya kepada Edri. Edri, masa ini, adakah orang-orang Malaysia, pasaran di Malaysia lebih terbuka untuk menerima artis-artis luar daripada Singapura mungkin ataupun Malaysia? You rasa? Pasaran di Malaysia memang kita semua masa berfikiran agak boleh reception kita agak open kepada apa jenis muzik sekalipun. Tapi saya rasa yang penting ialah originality daripada kita nak lihat macam lagu-lagu dari Indonesia seberang pun banyak yang popular di sana. Dan saya rasa ada juga yang lagu-lagu penyanyi daripada Singapura yang popular di Malaysia, tapi yang boleh katakan naik itu lebih kepada yang dapat memberikan kelainan. Dan Anang pula, kalau dilihat dari dulu saya menjinak-jinak di Indonesia, Mas. Dan kelihatan kalau di Indonesia itu sukar banget kalau orang dari Malaysia dan Singapura untuk masuk menembusi pasaran Indonesia. Kenapa begitu? Apa faktornya? Ya, faktor style, faktor bahasa itu penting di Indonesia. Karena di Indonesia bahasa sehari-hari, meskipun kita memiliki bahasa baku Indonesia, tapi dalam pelantunan lagu-lagu, untuk karya lagu, banyak mengalami adjustment dengan bahasa keseharian. Yang itu akan lebih nyaman untuk diterima. Karena lagu adalah bagaimana orang simple menerima dalam keadaan apapun. Nah, ini penting. Okey. Dan moga-moga Sarah Akila akan memikat perhatian dan akan memikat hati kamu juga. Perhatian, mari kita dengar sebelum persembahan daripada Sarah Akila, apa yang nak dikatakan oleh Sarah Akila. Saya amat kagum dengan Sheila Majid. Dia merupakan salah seorang artis Malaysia yang telah berjaya menembusi pasaran muzik Indonesia. Buat masa ini, saya rasa saya masih mencari X factor yang ada dalam diri saya kerana saya percaya ia boleh membantu saya meningkatkan prestasi diri dalam bidang nyanyian seperti mana Sheila Majid telah melakukannya. Cintakanmu dalam hayat, ku kan merindu.
Akila. Soalan saya, Anda telah memenangi juara anugerah. Sudah pastinya kemenangan itu kerana undian yang paling terbesar sekali di waktu rancangan itu. Jadi Anda sudah pastinya ada pulling factor. Apakah you rasa daya tarikan Sarah Akila ini? Mungkin kebolehan saya untuk menyanyikan sebuah lagu tu dengan menyanyi nota-nota tinggi dengan selesa. Mungkin dari situ mereka rasa tertariklah dan penampilan saya di atas pentas, saya suka bersenyum. Perasaan suka senyum. Oh. Mungkin itu sesuatu yang Anang boleh confirm gitu ya kan? Baiklah, Anda sudah bersedia untuk dikritik oleh penilai kita? Tentu sekali. Baiklah, kita mulakan dengan Adri. Silakan. Okey, Sarah. Ya. Terus terang saya mengaku saya terganggu dengan persembahan tadi. Ada dua penari dekat tepi itu memang curi perhatian daripada you. So saya rasa itu satu kelemahan di mana you biarkan orang lain mengambil the spotlight. You kata you minat dalam interview tadi awal tu dikatakan you minat Sheila Majid kerana dia ada kelainan dia. Tapi sayang dia saya tak nampak apa yang kelainan you yang boleh berikan kepada peminat semua. Dan boleh saya tanya, kalau anugerah ni you sebagai juara ya? Yeah. Terus terang saya agak terkejut kalau you menang juara. Mungkin you lebih bagus menyanyikan lagu orang. Itu adalah lagu single you pertama sendiri ya. Tapi malangnya saya tak nampak apa keunikan apabila tampil secara sendiri idea sendiri. Jadi saya rasa apa yang penting untuk tidak penyanyi itu mempunyai identiti yang orang boleh ingat mereka. Saya terus terang lepas ni mungkin saya pulang ke Kuala Lumpur saya akan lupa persembahan you tadi. Jadi saya rasa itu salah satu kelemahan yang you boleh perbaikilah untuk dalam masa akan datang. Okey. Terima kasih, Adri. Anang, kritikan anda. Ya, mungkin kalau saya bandingkan dengan apa yang ada di Indonesia, memang seperti Sarah Akila mungkin banyak ya. Memiliki kemampuan yang seperti kamu banyak. Yang aku lihat kamu hari ini bahwa kamu ini mau nyanyi atau mau ke kondangan, aku nggak tahu. Mau datang ke tempat kondangan atau mau ke acara temen gitu. Yang saya lihat bahwa kamu nggak menampilkan bahwa kamu seorang bintang. Nah itu penting. Itu saja. Okey. Terima kasih. Daripada Hanim mungkin, kita tidak ramai penyanyi wanita di Singapura ini. Apakah harapan anda, Hanim Muhammad Saleh, seorang wartawan yang sudah berkaliber dan tahu segalanya-galanya tentang dunia hiburan ini? Apa harapan anda dengan Sarah? Saya rasa kita yang dah kenal Sarah di Singapura tahu kemampuan Sarah dari segi vokal. Kita dah dengar kebolehan Sarah membawa lagu-lagu yang jauh lebih mencabar. Cuma tadi berdasarkan persembahan tadi memang saya akui persembahan tu sangat membosankan sebenarnya. Jadi Sarah kena mewarnakan karakter you. Tapi kalau before this saya rasa Sarah dah tunjukkan kemampuan sebenarnya. In fact saya rasa Sarah sebenarnya dah bersedia untuk keluar menembusi ke negara jiran sebenarnya. Kalau ada pengurusan yang dapat menjalankan rangkaian kerja yang tepat sebenarnya. Okey. Terima kasih. Baiklah. Sarah, you ada satu lagi lagu sebentar lagi. Saya harap anda akan terus menunjukkan yang terbaik kepada Adri dan juga Anang dan memastikan awak tidak boring lah ya sebentar lagi ya. Dan sekarang ini kita akan mendengar pula Faizal Issa. Seorang peserta daripada Singapore Idol. Apa kata Faizal? Saya mengagumi Datuk Siti Nurhaliza kerana saya rasa dia adalah satu role model bagi remaja-remaja. Dia telah bekerja keras untuk pergi jauh dan dia juga tidak hanya ke negeri jiran tetapi dia dapat merantau ke satu Asia. Saya rasa sebagai seorang penyanyi kita tidak boleh hanya berhenti di situ saja tapi kami harus mempertingkatkan diri sendiri dan oleh itu kami boleh keep up with the time. Menatap indahnya senyuman di wajahmu membuatku terdiam dan terpaku.
Faizal beritahu makcik-makcik, kakak-kakak, abang-abang, umurnya berapa? Saya sebenarnya berusia 4 tahun saja. 4 tahun, kenapa 4 tahun? Saya Lip Echal. Oh, 29 hari bulan Februari, kesian deh lo, gitu. Tak lah, tapi saya berusia 18 tahun. 18 tahun, masih muda lagi. Apa yang membuat anda ni tertarik sangat dengan tentang dunia hiburan ni? Awak tahu banyak liku-liku di Singapura ni terlalu kecil, marketnya kurang. Apa yang tertarik sangat ni? Sebenarnya menyanyi adalah passion saya sejak kecil lagi dan oleh itu ia telah saya rasa saya ingin insya-Allah satu hari nanti ingin membuat nyanyian satu kerjaya saya. Dan oleh itu ia tidak saja mematikan semangat saya untuk terus berjuang dalam bidang nyanyian ini. Walaupun awak sedar ada banyak-banyak pancaroba basi. Tahu? Tahu juga. Okey, baiklah. Anda telah memasuki Singapore Idol. Apakah pengalaman yang telah anda ambil dari menyertai Singapore Idol? Pengalaman saya di Singapore Idol banyak telah saya mempelajari. Macam sekolah lah kau, ya? Ya, Dek. Cakaplah, murid. Tapi memasuki Singapore Idol telah membuka banyak pintu untuk saya. Ya. Bukan juga dalam bidang nyanyian tetapi berlakon. Oh, awak berlakon apa? Currently saya sedang berfilming untuk drama baru di Suria, Cinta Izora. Okey, Faizal Isa akan menjadi Suria. Baik, marilah kita sekarang dengar kritikan daripada penilai-penilai kita. Kita mulakan dengan Anang. Anang, gimana anak ABG ini? Ya, dengan umur 18 tahun sebetulnya, dia memang belum matang. Dan tadi aja saya nggak bisa melihat dia benar-benar steady menyampaikan karya itu dengan baik ya, bisa memberikan penonton percaya gitu. Tapi dengan umur 18 tahun dia memiliki kesempatan yang panjang. Tinggal bagaimana saja dia serius. Di sini saya sedikit keganggu bahwa dia sudah mulai berlakon. Ini bahaya buat saya sih sebetulnya. Saya beberapa kali kalau di Jakarta ada penyanyi yang memang sudah berlakon, saya pasti tidak mau untuk memproduserin dia. Saya tidak mau. Karena dia tidak akan fokus. Memang ini dunia entertainment, tapi buat saya kalau mau serius sebagai penyanyi, apalagi laki-laki, itu harus benar-benar memiliki karakter yang kuat untuk disampaikan ke masyarakat. Okey. Jadi kalau menyanyi haruslah fokus dan memperbaiki terus cara nyanyiannya. Okey. Adri, gimana? Dari penampilan pertama saya dah nampak satu yang ketara lah. Saya dah cerita juga dengan Kak Anim earlier. Penyanyi-penyanyi di Singapura ni banyak lelaki solo dan umur-umur macam you. Dan terus terang I've seen it before. You remind me of Anugerah tahun berapa yang ada Fauzi Laili. Very much like him. Tapi masalah dia, we don't need another penyanyi macam tu. Mungkin you should use your looks. Terus terang, you should use your looks as well to appeal to teenage market. Because saya rasa kalau you dah 40 tahun, you dah buncit, you dah botak, perempuan-perempuan belakang ni takkan nak sorak-sorak you kan. So, if you have that, anugerah Tuhan bagi you macam tu, you have that appeal, use that appeal as well. So, mungkin you could be the next Asian punya Zac Efron ke, tak tahulah. Tapi fokus. Macam Anang cakap tadi, kena tahu apa you nak buat. Kalau you nak jadi penyanyi. Fokus that. Tapi kalau you jadi pelakon, fokus on that juga as well. Baiklah, Hanim. Tadi telah dibahas, telah dibedah. Dikatakan kita kalau nak menyanyi mesti fokus. Berlakon dan berlakon. Tapi kita di Singapura ini kecil. Jadi setiap peluang itu adalah peluang keemasan untuk kita meneruskan perjalanan kita sebagai seorang seni atau berkarya. Adakah itu sihat? You rasa adakah itu yang perlu dilakukan? Itu tergantung, Najib. Saya rasa Faizal dia beruntung sebab belum ada album, belum ada single. Tapi peminatnya dah begitu ramai sekali. Kan? Tak salahlah menjadi penyanyi yang diminati kerana penampilan. Itu rezeki masing-masing lah. Cuma saya rasa alangkah baiknya Faizal kalau penampilan yang menarik ni diisi dengan penguasaan vokal yang lebih mantap, penguasaan pentas yang lebih menyerlah. Sebab kita ni nak tengok artis yang berisi dan boleh berkarya. Ini untuk jangka masa kerjaya jangka masa panjang lah sebagai artis. Jangan jadi artis yang cantik tapi kosong. Itu yang saya nak tengok Faizal lah di hari muka insya-Allah. Okay. Jadi Faizal, mungkin soalan ini susah. Apakah seorang Faizal yang selalu dikatakan cute, cantik, handsome
lakukan untuk memastikan bahawa anda bukan saja sebuah muka yang cantik? Untuk permulaan, kalau mereka kata saya ada commercial look, saya menerimanya dengan sebagai satu advantage. Dan daripada situ saya akan mula bekerja keras dan mungkin meningkatkan pergi kelas vokal dan keep on orang kata memastikan yang awak ada bakat lah. Bakat ya. Okey, bagus. Pernah tak anda dengar lagu ada dinyanyikan oleh penyanyi lain? Kalau di YouTube banyak. YouTube ni banyak. Okey. Diorang ni merembat je jawab. Imran Ajmain, penonton sekalian. Okey. Imran menjamin anda ada label sendiri. Mungkin Betul. Di sini, Singapura namanya? Di Singapura, Gumbira. Kalau di Malaysia? Kalau di Malaysia, saya artis di bawah syarikat rakaman Alibi Music. Ya, kerana kita sangat berbesar hati kerana anda di sana. Jadi, you rasa di Malaysia tu, kita jangan Haidri lah. Tadi Haidri ada punya staff tadi. Apakah you rasa yang sedang dicari oleh pasaran di sana? Kalau Malaysia tu... Dari pribadi anda? Dari segi peribadi, memang di sana terbuka untuk setiap genre. Tapi mereka ada sikit pantang dengan copycat. Jadi yang welcome dengan tangan terbuka tu adalah yang bands yang original, penyanyi yang penampilannya berbeza. Adakah fenomena Siti Nurhaliza juga telah pergi jauh dapatnya? Tapi dengan adanya Siti Nurhaliza, sekarang artis-artis yang muda boleh berlenggok Melayu. Berlenggok Melayu. Baiklah, sekarang kita dengar juga sekarang, bolehkah Sarah berlenggok lagu-lagu anda? Pernah tak anda dengar lagu ada dinyanyikan oleh penyanyi lain? Kalau di YouTube banyak. YouTube ni banyak. Okey. Hoi. Apa ha? Ni mesti tengok YouTube lain lah ni ha? Menyanyi pakai yang lain. Baiklah penonton sekalian, apa kata si Sarah Akila sebelum dia menyanyikan lagu Imran Ajmain? Silakan. Saya akan menyanyikan lagu yang berjudul Gaibmu dari Imran Ajmain, dan lagu itu akan diubah suai untuk mengikut gaya nyanyian saya. Dan saya sungguh excited untuk membuat persembahan tersebut. Satu misteri, tiada ku mencari sebarang pembayang lagi. Biar waktu mengubah rindu, tiada ku mencari sebarang penawar pilu. Bertanya-tanya, hatiku dah lama berganti arah. Biarlah berlalu. Satu misteri, tiada ku mencari sebarang pembayang lagi. Sarah Akila, apa you rasa you telah memberikan yang terbaik, yang berbeza daripada yang telah lakukan? A little bit. A little bit country. A little bit better. A little bit better. Okay lah. Sekarang Cik Imran, what you think are singing just now? If you like, you say. If you don't like, you say lah, ya. Because we are sometimes to get good voice, we sambal belacan lah. Silakan. Okey, kalau dari perspektif saya, ini adalah kali pertama saya dengarkan suara wanita menyanyikan lagu saya.
kita kenal Akila dengan suara yang lantang, yang kuat. Tapi saya tak dengar suara Akila dalam lagu ni. Tapi untuk saya, it's a sweet version lah. Sweet. Terima kasih. Okey. Okey. Sarah Akila Abdul sekalian. Terima kasih semua. Dan apakah Faizal Isa akan membuat kesan yang kelainan? Kita dengar sekarang. Faizal. Saya akan menyanyikan lagu 1000 tahun daripada Iman Jemain. Saya akan mempersembahkan lagu itu dengan cara saya tersendiri. Tetapi saya tidak akan mengubah terlalu banyak. Saya memilih lagu itu kerana saya rasa dalam banyak lagu Iman Jemain, lagu 1000 tahun adalah lagu yang paling senang untuk saya menyampaikan kepada penonton di luar sana. Relaku menunggumu 1000 tahun lama lagi. Tapi benarkah hidup aku kan selama ini? Biar berputar ke selatan, ku tak putus harapan, sedia setia. Adakah engkau yakin ini cinta? Adakah engkau pasti hidup selama-lamanya? Biar berputar utara selatan, ku tak putus harapan, sedia setia. Jangan putus harapan, sedia setia. Wah, budak ini 17 tahun pandai main gambler gitu. Wah, sudah pandai semua gambler sini, gambler sana. Itu bukan susah tu, bukan senang kan? Kalau nak belajar kamera mana satu. Baiklah, sekarang kita tanya Imran bagaimana persembahan tadi, interpretasinya. Okey, kalau untuk lagu 1000 tahun saya dengar banyak kali. Tapi versi ini yang senang di telinga. Rasanya tadi kat hujung tu, kalau saya menyanyi tu ada falsetto yang tinggi. Tapi versi Faizal, dia keluarkan suara dia. Jadi lagu ni jadi lagu dia sendirilah untuk persembahan ni. Dan sekarang saya persilakan Sarah Akila untuk naik ke pentas. Sarah Akila, sekali lagi. Di sinilah penampilan saat di mana Hanim, wartawan kita yang telah berpengalaman dan cukup tahu tentang dunia hiburan Singapura ini, akan menunjukkan soalan kepada mereka berdua dan akan menilai bagaimana mereka menjawab soalan-soalan yang akan ditengahkan. Silakan Hanim untuk Syakila, untuk Sarah. Okey Sarah, ketika ini kejayaan Sarah dijaga oleh pihak pengurusan. Seandainya Sarah diberi kebebasan untuk mencorakkan sendiri kejayaan Sarah, apakah tindakan dan apakah yang akan Sarah lakukan untuk mencorakkan kerjaya Sarah? Terutama sekali, saya rasa mestilah nak kena ada manager kan. Engage satu manager tu tolong Sarah buat all the things yang Sarah tak boleh lakukan, dan Sarah rasa Sarah ingin keluar dari Singapura ke seberang tambak, insyaAllah, untuk dapatkan banyak invitation events, dan dari situ Sarah harapkan dapat diterima di negeri lain. Okey.
Nervous tidak apa. Kerana nervous ini ada baik kerana kalau di wartawan pengalaman saya sebagai abang, pengalaman saya di Indonesia dan di Malaysia itu wartawan soalan lagi laser kadang-kadang. Lagi sesuatu saya pun tergamam sebagai seorang pengalaman, tergamam bagaimana nak menjawab soalan-soalan mereka. Jadi ini orang Singapura. Okey. Sekarang silakan Hanim. Soalannya. Faizal, setiap penyanyi atau artis ada peranan masing-masing untuk dibawakan dalam industri hiburan ni. Apakah peranan yang ingin Faizal mainkan untuk ke tengah sebagai artis? Ya, peran saya adalah untuk jangan berputus asa, selalu banyak bersabar dalam dunia hiburan. Hari itu saya selalu banyak bersabar dan harus bekerja keras untuk pergi jauh. Okey, alright. Dia ingin menunjukkan seseorang yang selalu bekerja keras, Hanim. Okey, silakan Hanim, kritikan anda bagi kedua artis tempatan kita ini. Diorang ni merembat je jawab. Okey. Faizal tak menjawab soalan pertanyaan saya sebenarnya. Okay. Peranan tu kena ada artis ingin menyampaikan mesej yang tertentu ataupun mahu jadi duta untuk menyampaikan utusan tertentu ataupun yang ada pula nak memperjuangkan lagu-lagu Melayu dan sebagainya. Dia harus tahu apa yang nak dilakukan dalam industri hiburan, bukan setakat menyanyi aja. Itu satu yang harus anda fikirkan. Okey, silakan. Dan Sarah, saya rasa Sarah perlu tahulah apa Sarah nak buat. Dari berdasarkan jawapan tu, Sarah masih kalau nak ke Malaysia dengan tanpa preparation yang betul, tak tahu siapa nak dituju, ke mana nak dituju, saya rasa Sarah akan sesat nanti di tengah-tengah jalan. So, you kena buat homework you betul-betul sebelum you melangkah keluar. Okey, terima kasih. Jadi, kini soalan cepu mas. Maukah anda berdua bekerjasama dengan Sarah Akila dan Faizal? A little bit of yes. Kemungkinan ada. Kembali. Welcome back. Ini masanya kita ingin melihat, mendengar dan menyaksikan sama ada Edri dan Anang. Maukah anda berdua bekerja sama dengan artis tempatan kita Sarah Akila dan Faizal untuk produksi kamu yang akan datang? Maukah anda menerima lamaran saya? Anang? Kalau untuk Sarah, kemungkinan ada. Tapi kalau untuk siapa namanya? Faizal. Enggak. Masih lagi jauh lagi. Ya. Okey. Jarak yang projeknya bagaimana yang ingin anda lakukan bersama Sarah? Saya ingin mencoba. Saya memang lagi ada produksi album. Saya ingin karena ini di industri musik Indonesia sekarang lagi memang dunia digital merajai di industri. Saya ingin mencoba dia untuk menyanyikan satu lagu karya saya. Saya akan coba di pasar musik Indonesia. Oh yeah! Dan Adri bagaimana? Adri daripada KRU, adakah anda mahu? Siapa dulu? Oh, silakan kedua-duanya atau satu persatu. Sarah, saya rasa kalau kelebihan you ada a time on your side. Kerana di Malaysia you belum didedahkan lagi. If you ada niat untuk menyeberang ke Malaysia, I hope sebelum you buat tu you reinvent yourself first. Revamp balik. Fikirkan balik bulat-bulat supaya you have only one chance. You know, peminat ada banyak pilihan. Sebab tiap-tiap penyanyi ada satu kerjaya saja. Jangan kecewakan harapan tu lah. Jadi sebelum you buat persiapan untuk pergi ke seberang, sama ada di Indonesia ataupun di Malaysia, you kena cari identiti you sendiri. Tapi untuk buat masa ni, sorry sayang, I don't think you're ready for Malaysia yet lah. Jadi I have to say no to Sarah lah. Faizal bagaimana? Faizal, I might say a little bit of yes kalau you tampil secara visual sekali. Iaitu macam di sana kan kita ada terbitkan juga rancangan TV musical, which is drama musical, nyanyian yang tak memerlukan terlalu banyak
expectation untuk mempersembahkan lagu-lagu tersebut. Mungkin itu ada ruang lah kalau dia ingin diketengahkan. Tapi saya harap you set your priorities right. You're a pop artist. You're not going to be a legendary singer. And accept that. And it's okay. Okey. Macam mana penonton sekalian, kecil atau besar projek yang akan dilakukan oleh para pendidik kita mengharapkan pemberian dia telah memberikan pendedahan yang adil. Terima kasih sekali lagi dan terima kasih Adri, Anang dan Hanim. Dan marilah kita sekarang terus berhibur bersama Imran Ajmail. Tak mungkin ku melupakan sejarah di saat kita pernah bertukar mada. Renunganmu yang menggoda, lirikanmu berbahaya, namun ku mahu jua. Ku sedar diriku dikejar usia, namun hidupmu baru bermula. Tak mampu ku halang kuasa, ku terjatuh menyambutnya. Izinku merasa ku tak mau, tak sanggup, tak rela jauhan darimu. Ku tak sudi, tak pasti, tak daya untuk melupakanmu. Engkau yang ku perlu. Tak mampu ku halang cinta, ku terjatuh menyambutnya. Izinku merasa berjauhan darimu. Untuk melupakanmu. Engkau yang ku perlu. Well, saya rasa saya ni masih muda lagi. So, saya rasa saya ada lagi 10 dan 20 tahun lagi, 10 dan 15 tahun lagi untuk tunjukkan mereka yang saya ni berkebolehan untuk menjadi seorang artis yang berkebolehan di Singapura dan juga di Malaysia, insya-Allah. Saya semua di luar sana terima kasih kerana selalu menyokong saya. Tidak kira kenapa, kerana rupa saya, suara saya really appreciate sokongan anda kerana you guys are like the wings behind my back.